kita berikan sokongan kepada Perdana Menteri dan kita bersama beliau dalam kerajaan. Ya, saya tiada dalam kerajaan tetapi saya Presiden Parti yang menyokong kerajaan dan sokongan ini berdasarkan terma-terma tertentu. Kita tandatangani perjanjian persefahaman yang mana ada terma-terma yang perlu dipatuhi dan diikuti yang telah kita setuju bersama. Kita tak dedahkan cuma kita bagi tajuk saja dan selagi mana terma-terma ini dipatuhi selagi itulah kita beri sokongan sehingga tiba masa sesuai untuk diadakan PRU15, katanya Muhyiddin. Mengenai tempoh sesuai untuk diadakan PRU15, bekas Perdana Menteri itu berkata, perkara berkenaan berdasarkan budi bicara dan persetujuan semua parti yang menyokong kerajaan, bukan mengikut keputusan satu parti.